Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Yang saya muliakan pengerusi majlis kita pada malam yang berbahagia ini, seterusnya kepada pengerusi serta ahli jawatan kuasa masjid ini, yang saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih, berbanyak-banyak syukur kerana tuan-tuan telah sudi menjemput saya untuk memenuhi program yang tuan-tuan rancangkan. Tidak ketinggalan juga kepada para pegawai yang bertugas di dalam masjid ini, daripada tuan-tuan imamnya, muazzinnya, siaknya, dan seterusnya kepada tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik dan anak-anak yang saya hormati. Mudah-mudahan pada malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa ta'ala mencucurkan rahmatnya ke atas kita pada malam ini dan memberikan keberkatan di dalam kehidupan kita. Alhamdulillah, saya panjatkan kesyukuran terhadap ke atas Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menyampaikan saya ke masjid ini buat kali yang kedua. Dan alhamdulillah juga saya mengucapkan kepada tuan-tuan yang masih sudi untuk mendengar ucapan ataupun perkataan saya pada malam ni. Adapun tuan-tuan sekalian, tajuk yang diberi kepada saya pada malam ni nampaknya adalah tajuk yang sangat berat. Di samping kita membicarakan tentang Isra dan Mi'raj, tetapi diberikan juga kepada saya tugas untuk menerangkan kepada tuan-tuan tentang kekeliruan kita berkenaan dengan qada dan qadar, bagaimanakah pegangan ahli sunnah wal jamaah. Maka tuan-tuan yang saya hormati sekalian, peristiwa Isra dan Mi'raj ini, tuan-tuan sekalian, adalah peristiwa yang benar-benar berlaku pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tidak pernah dilakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas nabi-nabi dan rasul-rasulnya yang lain. Ini menunjukkan bahawasanya, tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad itu adalah seorang rasul yang mempunyai kelebihan-kelebihan
yang lebih daripada rasul-rasul yang lain. Maka peristiwa Isra' dan Mi'raj ini, tuan-tuan sekalian, sesiapa yang menafikan peristiwa Isra' dan Mi'raj ini, maka hukumnya adalah kafir. Kenapa? Kerana peristiwa Isra' dan Mi'raj ini Allah Ta'ala nukilkan, Allah sebut di dalam Al-Quran, dan Allah mulakan mencerita Isra' Mi'raj ini, tuan-tuan sekalian, dengan kalimah subhana. Apakah kaitannya, tuan-tuan sekalian, kalimah subhanallazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa? Kenapa ayat-ayat yang lain, tuan-tuan sekalian, Allah tidak memulakan dengan kalimah subhana, melainkan, tuan-tuan sekalian, kalimah subhana itu menunjukkan kepada rapatnya ataupun dekatnya peristiwa Isra' dan Mi'raj ini bersangkut dengan akidah ataupun bersangkut dengan i'tiqad. Maka, tuan-tuan sekalian, sebanyak mana pun ibadat yang kita lakukan, sebanyak mana pun amalan yang kita buat di atas muka bumi ini, tetapi, tuan-tuan sekalian, jika sekiranya i'tiqad kita bersalahan ataupun salah mengikut pandangan ahli sunnah wal jamaah, maka, tuan-tuan sekalian, belum tentu lagi ibadat kita itu dapat menyelamatkan kita. Kenapa saya kata macam tu, tuan-tuan sekalian? Kerana Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan di dalam kitabnya bahawa keselamatan manusia itu nanti di akhirat bergantung dengan i'tiqadun sahihun la yakunu fihi bid'atun. Ini yang disebut oleh Imam Ghazali di dalam kitabnya, tuan-tuan sekalian, bahawa keselamatan kita nanti di akhirat bergantung dengan i'tiqad ataupun akidah kita, tuan-tuan sekalian, yang i'tiqad kita itu sahih, yang tidak ada padanya pada i'tiqad itu sesuatu yang bid'ah ataupun sesuatu yang bercanggah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak berhajat pada malam ini, tuan-tuan sekalian, untuk menceritakan peristiwa Isra' dan Mi'raj ini satu persatu. Kalau kami masih di pondok dulu, tuan-tuan sekalian, masuk saja satu Rejab, tiap-tiap tahun masuk saja satu Rejab, baba ataupun tuan guru Haji Abdullah, dia akan membaca kitab Kifayatul Muhtaj karangan Syekh Daud. Ada cerita Isra' dan Mi'raj daripada Nabi berjalan daripada Makkah menaiki Burak sampailah Nabi naik ke langit. Dibaca tiap-tiap hari dalam bulan Rejab, sehinggalah habis bulan Rejab, maka khatamlah kitab itu, tuan-tuan. Jadi saya tidak ada hajat pada malam ni, tuan-tuan sekalian, nak menceritakan tentang peristiwa Isra' Mi'raj itu satu persatu. Kerana, tuan-tuan sekalian, sedia maklum bahawasanya masa kita terhad.
untuk saya ceritakan sepanjang peristiwa Isra' dan Mi'raj itu adalah seperti mustahil pada adat. Jadi tuan-tuan sekalian, eloklah saya ambil beberapa sahaja pengajaran di dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Saya mulakan ceramah saya tadi mukadimah tuan-tuan. Ini saya baru nak masuk tuan-tuan sekalian. Saya masuk nak mencerita tuan-tuan sekalian tentang hukum. Hukum ini tuan-tuan sekalian, selagi mana kita masih bernafas, masih lagi kita berada di atas muka bumi ini, maka tuan-tuan sekalian, hukum di dalam dunia ini tidak lepas daripada 3 hukum. Yang pertamanya hukum akal. Yang kedua hukum adat. Dan yang ketiganya hukum syarak. Maka tuan-tuan sekalian, ketiga-tiga hukum ni menjadi fardu ain atas tiap-tiap orang mukallaf, sama ada laki-laki ataupun perempuan, wajib mengetahui apakah yang dinamakan hukum akal, apakah yang dinamakan hukum adat, dan apakah yang dinamakan hukum syarak. Maka sebab itulah para ulama kita yang tergolong daripada golongan ahli sunnah wal jamaah menghukumkan wajib atas tiap-tiap individu yang mukallaf, yang sampai umur, mengetahui 3 hukum ini tuan-tuan. Kenapa ulama kita berkata macam tu? Kerana berkemungkinan apabila kita tidak mengetahui 3 hukum ni tuan-tuan sekalian, maka terbukalah pintu untuk menjadi fasik, ataupun terbukalah pintu untuk menjadi kufur. Na'udzubillah. Kenapa tuan-tuan sekalian? Kerana apabila seseorang tidak boleh membezakan manakah hukum adat dan manakah hukum akal, sudah terbukti di zaman Rasulullah dahulu tuan-tuan sekalian, ada orang yang sudah mengucap syahadah, yakni dia sudah Islam, dia sudah mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tetapi dia menolak peristiwa Isra' dan Mi'raj. Ketika mana Nabi turun tuan-tuan sekalian, sampai di Makkah, sampai di Kaabah tu tuan-tuan sekalian, dalam Masjidil Haram, lalu tuan-tuan sekalian, Abu Jahal telah melihat Nabi dalam keadaan Abu Lahab, bukan Abu Jahal, Abu Lahab tuan-tuan sekalian, melihat Nabi termenung macam tu, dia pun tanya, "Ya Muhammad, apa hal kau pagi-pagi ni termenung wahai Muhammad?" Maka Nabi menceritakan peristiwa dia berjalan daripada Makkah ke Masjid Aqsa, dan seterusnya dinaikkan ke langit yang pertama hinggalah naik ke langit yang ke-7 tuan-tuan sekalian. Bila cerita tu, Abu Lahab ni tuan-tuan sekalian memang terkenal dengan kejahilannya. Maka tuan-tuan sekalian, dia nampak cerita ni boleh menjadi aset kepada dia
untuk orang Arab menjauhi dia, tuan-tuan sekalian, menjauhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia berpandangan mungkin orang akan menjauhkan diri daripada Rasulullah kerana dia berkata tidak masuk akal. Sedangkan tuan-tuan sekalian, apakah hukum, apakah yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan sekalian, menaikkan Rasulullah sehinggalah ke langit yang ketujuh? Apakah itu perkara mustahil pada akal ataupun mustahil pada adat? Ramai di kalangan kita, tuan-tuan sekalian, dia mengatakan peristiwa Isra' dan Mi'raj ini tak terima pada akal, tapi berlaku kepada Nabi. Statement macam ni, tuan-tuan sekalian, jelas bercanggah. Maksudnya jelas mengatakan bahawasanya orang yang berkata macam tu jahil dengan hakikat hukum adat dan jahil dengan hakikat hukum akal, tuan-tuan sekalian. Sebab tu bila ada satu orang ni, bila dah Abu Lahab panggil semua, tuan-tuan sekalian, panggil ya Muhammad, ya ma'asyiral Arab, aku panggil ni semua Arab ni dengar cerita Nabi Muhammad ni, cerita Muhammad ni, cerita ni. Ada satu orang, tuan-tuan sekalian, Nabi dah ceritakan bagian, dia naik sampailah ke langit yang ketujuh, tuan-tuan sekalian. Ada satu orang yang sudah bersyahadah, yang sudah mengaku Nabi Muhammad tu sebagai Rasul, Allah tu sebagai Tuhan, tuan-tuan sekalian, tapi sebab kejahilan, sebab dia tak belajar hukum adat, hukum akal ni, tuan-tuan sekalian, dia tak boleh beza mana hukum adat, mana hukum akal. Lalu dia tanya kepada Muhammad, ya Muhammad, cuba kamu angkat kaki kamu yang kanan. Nabi berdiri di hadapan Kaabah, tuan-tuan sekalian. Disuruhnya, Muhammad, kamu angkat kaki kamu yang kanan. Dia dah masuk Islam, tuan-tuan sekalian. Angkat kaki kamu yang kanan. Nabi pun angkat kakinya yang kanan, tuan-tuan. Sekarang ya Muhammad, cuba angkat kaki kamu yang kiri. Maka tuan-tuan sekalian, Nabi kata, kalau aku angkat kaki kiri, jatuhlah aku. Kata Nabi kepada orang yang bertanya, wahai Muhammad, kalau kamu tak mampu nak angkat dua kakimu serentak ya Muhammad, bagaimana kamu boleh naik ke langit, sampai ke langit yang ketujuh, tuan-tuan sekalian? Ini jawapan, ini soalan, tuan-tuan sekalian. Yang bertanya ni, tuan-tuan sekalian, jahil ataupun dia mengerti hukum adat dan hukum akal, tuan-tuan sekalian? Orang ni jahil dengan hukum adat dan hukum akal. Maka tuan-tuan sekalian, bila dia tanya macam tu, Nabi kata kepada si fulan, hei si fulan, kalau kamu nak tahu jawapannya, aku boleh ke tidak naik sampai langit yang ketujuh? Jawapannya ada pada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ataupun ada pada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Lagu sahabat ni, lalu si fulan ni, tuan-tuan sekalian, pergilah jumpa dengan Nabi Muhammad, jumpa dengan Sayyidina Ali, lalu bertanya, kalau Nabi tak boleh nak angkat dua kakinya, bagaimana Nabi nak Isra' dan nak Mi'raj ke langit? Lalu tuan-tuan sekalian, dicabut pedang oleh Sayyidina Ali, lalu dipancung kepala orang yang bertanya ini, tuan-tuan sekalian. Tergolek kepalanya, tuan-tuan. Maka protes para sahabat, wahai Ali, Rasulullah suruh bagi jawapan, bukan bunuh orang ni. Nabi suruh bagi jawapan, kenapa dia tak boleh naik ke atas? Soalan ditanya, kalau Nabi tak mampu nak angkat dua kaki, bagaimana Nabi naik ke atas? Itu soalan, jawablah Ali, bukan bunuh dia. Maka tuan-tuan sekalian, Ali kata, inilah jawapan yang layak bagi orang yang
mempertikaikan soal Nabi naik Mi'raj ke langit, tuan-tuan. Kenapa dibunuh? Kenapa Sayyidina Ali bunuh, tuan-tuan sekalian? Tak lain dan tak bukan jawapannya, orang itu sudah murtad, keluar daripada agama, tuan-tuan sekalian. Kenapa jadi macam ni? Kerana jahil dengan hukum adat dan jahil dengan hukum akal, tuan-tuan. Sebab tu kalau kita buka saja kitab tauhid, tuan-tuan sekalian, kitab Jawi lama ke, kitab Arab lama ke, tuan-tuan sekalian, buka saja kitab berkenaan dengan ilmu usuluddin, maka tuan-tuan sekalian, sebelum kita membicarakan tentang yang lain-lain dalam ilmu usuluddin, maka pengarang kitab, musannif kitab, muallif kitab akan menerangkan dulu apa hukum adat, apa hukum akal, tuan-tuan sekalian. Sebab 3 hukum yang saya sebut tadi, hukum syarak, hukum akal, hukum adat, tak boleh dipisahkan daripada kita, tuan-tuan sekalian. Kalau kita tak tahu, kata guru saya, tuan-tuan sekalian, terbukalah pintu untuk menjadi fasik, dan boleh jadi, tuan-tuan sekalian, terbuka pintu untuk menjadi kufur, tuan-tuan sekalian, kalau dia mengingkari mukjizat nabi-nabi, mukjizat para rasul alaihimussalatu wassalam, tuan-tuan sekalian. Baik, saya nak terus pergi kepada tuan-tuan sekalian. Setiap kali minta maaf kalau saya ambil masa panjang, tuan-tuan sekalian. Saya mohon maaf sekiranya apa yang saya nak perkatakan pada malam ni, tuan-tuan sekalian, dan saya nak kaitkan sikit dengan qada dan qadar, tuan-tuan sekalian. Bahawasanya, tuan-tuan sekalian, pada zaman kita ini, nak azan dulu kan? Nak azan dulu ke tak payah? Terus. Baik, jadi tuan-tuan sekalian, zaman kita ni, tuan-tuan ya, zaman kita ni satu zaman, tuan-tuan sekalian, yang sudah hampir kepada nak bertemu dengan kiamat, tuan-tuan sekalian. Di zaman kita ni, tuan-tuan sekalian, firqah-firqah yang sesat dahulu, yang sudah dibersihkan oleh ulama-ulama kita, sekarang muncul kembali, tuan-tuan sekalian. Sebab tu, kalau tuan-tuan masih lagi enggan untuk menuntut ilmu, masih lagi enggan untuk mencari hidayah dengan ilmu, tuan-tuan sekalian, kita bimbang sekiranya, tuan-tuan sekalian, berlaku kiamat tanpa kita bersedia, tuan-tuan sekalian. Nanti kita korek satu persatu, tuan-tuan sekalian. Saya cuba untuk bawa pada malam ni, tuan-tuan. Baik, selalunya apabila sampai saja bulan Rejab, khususnya pada 27 Rejab, tuan-tuan sekalian, peristiwa ni berlaku setahun sebelum hijrah, yang mana peristiwa hijrah ni dinamakan Amul Huzun. Maksudnya tahun Nabi dalam keadaan kesedihan. Masa tu belum ada lagi bulan Muharramnya, bulan Safarnya belum. Dinamakan tahun tu adalah tahun Amul Huzun, iaitu tahun Nabi dalam keadaan kesedihan, iaitu selepas daripada kewafatan bapa saudaranya Abu Talib yang begitu sangat menolong baginda Nabi dalam dakwah menyebarkan Islam, dan juga kematian, kewafatan isterinya yang tercinta Khadijatul Kubra, yang banyak memberikan, menginfakkan hartanya untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Maka tuan-tuan sekalian, bila sampai saja bulan Rejab, kita pun buat program. Seperti malam ni, kita panggil orang untuk ceramah Isra' dan Mi'raj. Kita cerita macam mana pengajaran yang ada dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, untuk kita terjemahkan dalam hidup kita sebelum kita mati ni tuan-tuan sekalian. Ya, kita dengar ceramah tuan-tuan sekalian, kita panggil penceramah, tapi ingat, jangan sampai kita tersilap memanggil penceramah tuan-tuan sekalian. Khususnya tuan-tuan sekalian, bila banyak penceramah daripada dulu lagi tuan-tuan sekalian, saya pernah mendengar anak tuan-tuan sekalian, apabila kisah Nabi tuan-tuan sekalian bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan sekalian. Bahkan tuan-tuan sekalian, banyak di kalangan para penceramah kita pada malam ni tuan-tuan, pada ceramah Isra' Mi'raj ni tuan-tuan sekalian, banyak penceramah kita telah membawa pendengar keluar daripada jalan ahli sunnah wal jamaah dalam tauhid. Tolong hati-hati tuan-tuan sekalian. Baik, iktikad kita ahli sunnah wal jamaah tuan-tuan sekalian, adakah kita beriktikad Allah itu bertempat? Jawapan kita yang menuntut, yang ada ilmu, jawapan kita orang yang mengaji ilmu tauhid, maka kita takkan mengatakan Allah Ta'ala itu bertempat. Tuan-tuan sekalian, Allah takkan bertempat. Itu yang kita pegang daripada dulu lagi, kita pegang Allah maujud bila makan. Allah tu ada tanpa bertempat tuan-tuan sekalian. Baik, bila kita dah pegang Allah tu ada, tidak bertempat tuan-tuan sekalian, macam mana kita nak merealisasikan akidah kita dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj tuan-tuan sekalian? Sebab kadang-kadang bila balik ceramah Isra' dan Mi'raj, kita dengar ceramah tu kata tadi Nabi Muhammad bertemu dengan Allah di Arash. Ni malam ni tuan-tuan sekalian, saya cuba nak memberi penjelasan, penerangan sekadar yang saya mampu. Maka tuan-tuan sekalian, bila naik langit yang ketujuh, biasa tak kita dengar Sidratul Muntaha? Biasa kan? Kita dengar Sidratul Muntaha. Tapi tuan-tuan sekalian, pernah tak kita membicarakan apakah Sidratul Muntaha itu? Dan ramai di kalangan para penceramah tidak menerangkan kepada audien, tak menerang kepada para jamaah apakah Sidratul Muntaha. Maka tuan-tuan sekalian, kita sebut sidrah tu ialah pohon bidara. Muntaha tu tuan-tuan sekalian, tempat penghabis, tempat sud, tempat kesudahan. Jibril menghantar Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai sakat tu saja tuan-tuan sekalian. Batas sempadan yang Jibril mampu hantar Nabi Muhammad ni sampai dekat sidrah tu tuan-tuan sekalian, sampai ke pokok bidara tu saja tuan-tuan sekalian. Bila sampai situ tuan-tuan sekalian, Jibril kata, "Ya Muhammad, aku tak boleh nak hantar kamu sampai ke atas lagi ya Muhammad. Sakat ni saja aku hantar. Kalau aku masuk lagi tempat ni, terbakar tubuh badan aku ya Muhammad," kata Jibril kepada Rasulullah tuan-tuan sekalian. Baik, maka malaikat yang di atas sambung kerja Jibril tuan-tuan sekalian, ambil Nabi tuan-tuan sekalian, terus bawa Nabi sampai ke Arash. Itu batas sempadannya yang boleh dihantar, yang cukup masa, cukup hadnya disampai oleh Jibril tuan-tuan sekalian. Kalau Jibril nak masuk, kena minta izin. Tapi hari itu tidak ada izin daripada Allah untuk Jibril langkah terus ke depan
sempadan tuan-tuan sekalian. Macam kita lah. Kalau kita sampai sempadan Singapura, sampai sempadan Thailand, kita nak masuk Thailand tuan-tuan sekalian, kena ada pasport, kena ada border pass. Kalau tak ada pasport, tak ada border pass, tak izin, tak boleh masuk. Macam itulah tuan-tuan sekalian, Jibril alaihi salam dia kata kepada Nabi, setakat ni sahaja aku boleh hantar engkau wahai Muhammad. Apa Rasulullah dalam keadaan keseorangan, yang dia kenal hanya Jibril. Wahai sahabatku Jibril, sampai hati kau meninggalkan aku seorang-seorang di sini. Tapi tuan-tuan sekalian, Allah lebih mengetahui keluh kesah Nabi dan kekasihnya tuan-tuan sekalian. Maka dijemput Nabi oleh malaikat yang daripada atas dengan izin Allah. Sampailah bawa Nabi sampai ke Arash tuan-tuan sekalian. Atas daripada itu lagi, sampailah kepada Muntaha tuan-tuan sekalian. Dan di sinilah peristiwanya tuan-tuan sekalian. Dalam akidah mesti kita bersihkan tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang ada penceramah kita, bila ditanya bagaimana Nabi bertemu dengan Allah, berdepan begini, berdepan macam kita begini. Kalau macam tu Allah bertempat ke tidak tuan-tuan sekalian? Sudah pasti Allah tu bertempat. Sebab tu ayat ni tuan-tuan sekalian, cuba dengarnya. Ayat ni biasa kita dengar, tapi tak ramai yang menghuraikannya tuan-tuan sekalian. Nabi bertemu Allah di Arash tuan-tuan sekalian. Kalau kita mengaji lughah bahasa Arab, di Arash itu namanya Zorfiyah. Zoraf makan, Zorfiyah tuan-tuan sekalian. Maka zoraf ni kalau dalam ilmu nahwu kebanyakannya i'rabnya jadi hal. I'rab, kalau tuan-tuan tak apalah, kalau tak faham pun dalam saya nak sebut ni, tak apa, saya sebut ni supaya tuan-tuan jangan kelirulah, sekurang-kurangnya pernah dengar. Maka tuan-tuan sekalian, i'rabnya jadi hal. Mana sahib hal? Hal pada siapa? Adakah hal keadaan Allah waktu dilihat oleh Nabi itu Allah di Arash? Ataupun jawab, ataupun persoalannya begini, Nabi ketika Nabi melihat Allah, Nabi itu di Arash. Hal keadaan Nabi itu berada di Arash, bukan Allah yang berada di Arash tuan-tuan sekalian. Yang mana satu betul? Hal keadaan Allah di Arash ataupun hal keadaan Nabi kita di Arash? Tuan-tuan sekalian, ini macam mengaji kitab pula dah. Hal keadaan Nabi di Arash ke atau hal keadaan Allah di Arash? Bukan hal keadaan Allah tu di Arash, hal keadaan Nabi kita yang berada di Arash. Bila kita sebut Nabi tu yang berada di Arash, tuan-tuan sekalian, bukan Allah yang berada di Arash, maka selamat akidah kita mengatakan Allah bertempat tuan-tuan sekalian. Taklah Ustaz, memang ada nas Allah tu di Arash. Mana nasnya tuan-tuan sekalian? Nasnya kata orang yang gelencong hatinya, orang yang gelincir hatinya tuan-tuan sekalian, dia kata Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa. Bermula Tuhan yang nama Rahman itu di atas aras tertinggi ia. Tuan-tuan sekalian, inilah persoalan hari ini tuan-tuan sekalian. Dulu zaman sahabat tak ada orang yang membicarakan ayat ni tuan-tuan sekalian. Zaman sahabat orang sahabat tak membicarakan ayat ni. Sebab kita faham tuan-tuan sekalian, para sahabat faham ayat Quran ni ada dua jenis. Satu dinamakan ayat muhkamat dan satu dinamakan ayat mutasyabihat. Adapun ayat yang mutasyabihat ini tuan-tuan sekalian,
para sahabat dahulu tidak seorang pun yang berani untuk membahaskan tentang ayat-ayat yang mutasyabihat. Maka tuan-tuan sekalian, apa peranan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah tentang ayat yang mutasyabihat? Maka tuan-tuan sekalian, saya sebut tuan-tuan sekalian atas lidah guru saya daripada kitab ulama-ulama kita Melayu silam dulu tuan-tuan sekalian. Apabila ada ayat yang mutasyabihat, maka berlaku padanya dua golongan ulama. Yang dua-dua golongan ulama ini daripada golongan ahli sunnah wal jamaah. Baik, satu yang dinamakan mazhab salaf, satu yang dinamakan mazhab khalaf. Siapakah mazhab salaf? Siapakah mazhab khalaf tuan-tuan sekalian? Mazhab salaf ni ialah ulama yang hidup sehingga 300 tahun. Satu kaul, satu pandangan ulama. Lepas Rasulullah wafat, ulama yang hidup sampai 300 tahun. Dan ada juga ulama kata sampai 500 tahun. Kalau macam tu, selepas Rasulullah wafat, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'it tabi'in, tuan-tuan sekalian, zaman tabi'it tabi'it tabi'in, tabi'in, tuan-tuan sekalian, maka zaman tu dinamakan zaman salaf, iaitu zaman salafus soleh, tuan-tuan sekalian. Baik, ulama salafus soleh ni tuan-tuan sekalian, yang hidup zaman tu, di antaranya siapa dia? Di antaranya tuan-tuan sekalian, imam kita Syafi'i yang dilahirkan pada tahun 150 Hijrah. Maknanya tuan-tuan sekalian, daripada wafat Nabi Muhammad sampai sampai kepada Imam Syafi'i itu lahir 150 tahun selepas kewafatan Rasulullah. Maka termasuklah Imam Syafi'i ini dalam golongan salaf ataupun salafus soleh. Seperti Imam Malik, seperti Imam Abu Hanifah, mereka termasuk dalam golongan salaf tuan-tuan sekalian. Dan para sahabat sudah pasti dalam kumpulan salaf ni tuan-tuan sekalian. Baik, apakah pegangan-pegangan ulama salaf ni atau orang-orang salaf ni tuan-tuan sekalian berkenaan ayat mutasyabihat? Maka mereka menyerahkan setelah mereka takwil. Contohnya tuan-tuan sekalian, ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Istawa dengan mana tertinggi. Tertinggi tuan-tuan sekalian. Istawa dengan mana tertinggi. Maka mereka mengatakan Maha suci Allah daripada menyerupai makhluk. Istawa, kita serah makna istawa itu kepada Allah. Mereka tak pernah bahas ayat-ayat yang nampak seperti menyerupakan Allah dengan makhluk. Tak, mereka takkan membahaskan ayat-ayat yang nampak macam menyerupakan Allah dengan makhluk, tuan-tuan sekalian. Seperti yadullah fawqa aidihim, tangan Allah di atas tangan mereka itu. Maka ulama salaf serah makna yadun itu kepada Allah Ta'ala. Mereka tak bahas. Yang mereka pegang, Allah takkan bersamaan dengan makhluk, walaupun pada satu wajah sekalipun, tuan-tuan sekalian, walau satu jalan sekalipun, Allah tidak akan serupa, takkan sama dengan makhluknya, tuan-tuan sekalian. Sebab tu dinamakan mazhab salaf ni oleh setengah daripada ulama dinamakan mazhab tafwid. Mazhab menyerahkan ayat mutasyabihat ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuan-tuan sekalian. Adapun ulama khalaf yang selepas daripada 500 tahun selepas Rasulullah wafat ataupun selepas 300 tahun selepas Nabi wafat, tuan-tuan sekalian, seperti Imam Nawawi, seperti Imam Ramli,
seperti Imam Ibnu Hajar dan lain-lain daripada ulama dalam ulama mazhab Ahlussunnah wal Jamaah ni tuan-tuan sekalian, mereka mentakwilkan ayat mutasyabihat ini dengan takwil tafsili. Kalau ulama salaf tadi tuan-tuan sekalian, dia mentakwil dengan takwil ijmali. Takwil ijmali maknanya dia secara pukul rata dia mengatakan Allah takkan bersamaan dengan makhluk. Serahlah makna perkataan atau serahlah makna ayat yang menyerupakan Allah dengan makhluk, serah maknanya itu kepada Allah. Jangan siapa pun bahas. Itu ulama salaf dulu. Tapi orang khalaf ni tuan-tuan sekalian, yang hidup selepas 300 tahun ataupun yang hidup selepas 500 tahun sampailah sekarang ini, mereka mentakwilkan ayat-ayat yang mutasyabihat. Umpamanya tuan-tuan sekalian, kalau kita sebut yadullah fawqa aydihim, yadun dengan makna terjemah dalam bahasa Melayu, itu bahasa Arab, terjemah bahasa Melayu, yadun dengan makna tangan. Tapi kalau letak tangan dah menyamakan Allah dengan makhluk. Maka ulama khalaf tuan-tuan sekalian, dia mengatakan yadun dengan makna kudrah, dengan makna kuasa. Lebih menasabah kita letak kuasa Allah di atas kuasa mereka itu. Tak salah tuan-tuan sekalian. Wa yabqa wajhu dzul jalali wal ikram. Kekallah wajah, asal terjemah dalam bahasa Melayu dengan makna muka. Ulama salaf tuan-tuan sekalian serah makna wajhun tu pada Allah. Tetapi ulama khalaf tuan-tuan sekalian, dia mengatakan tuan-tuan sekalian wajhun bimakna zat. Wajhun dengan makna zat. Maknanya wa yabqa wajhu dengan makna wa yabqa zatu rabbika, zat Tuhan engkau ya Muhammad yang maha tinggi lagi maha mulia. Tuan-tuan sekalian, pendek kata ni tuan-tuan sekalian, dua jalan ni sahaja yang selamat akidah kita, iaitu sama ada kita nak pegang salaf, sama ada kita nak pegang khalaf. Dan dua-dua ni adalah jalanan ulama ahli sunnah wal jamaah. Lain daripada dua ni tuan-tuan sekalian, terkeluar daripada jalanan ahli sunnah wal jamaah. Lalu tuan-tuan sekalian, bila sampai kat situ, mana sampai Nabi ke Arasy tu tuan-tuan sekalian, ini pun satu lagi tuan-tuan sekalian. Allah berkata dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ini kalau kita merujuk kepada kitab-kitab tauhid ulama kita yang silam, ulama Melayu kita yang terdahulu tuan-tuan sekalian, seperti Syekh Ahmad dengan kitab Faridatul Faraidnya, seperti Syekh Daud dengan kitab dalam kitab Bidayatul Hidayahnya, seperti Syekh Zainal Abidin dalam kitab Aqidatun Najinnya. Tuan-tuan sekalian, semua mereka mengatakan tuan-tuan sekalian adalah bahawasanya sifat kalam Allah itu tak berhuruf dan tak bersuara dan tidak menyerupai dengan sifat kalam yang baharu. Daripada apa? Berbahasa. Tuan-tuan sekalian, jangan sekali-kali. Ada juga yang saya dengar tuan-tuan sekalian, ustaz kita, penceramah kita menyebut Allah berkata dengan Nabi, Nabi dengar perkataan Allah, Allah jawab, Nabi jawab. Nabi bercakap dengan Allah, Allah jawab dalam bahasa Arab. Maka tuan-tuan sekalian, ingat kaedah dalam ilmu tauhid, bila sesuatu zat yang qadim bersifat dengan sifat yang baharu, maka zat itu tidak qadim lagi. Tuan-tuan sekalian, kita dah pegang tadi
bahawa sifat kalam Allah itu tidak berhuruf, tidak bersuara, dan tidak menyerupai dengan sifat kalam yang baharu. Sifat kalam baharu macam mana tuan-tuan sekalian? Sifat kalam kita, mana anak sifat perkata kita. Kita berkata-kata tu keluar huruf, keluar suara. Tengok tuan ya, sifat kalam kita ni baharu ke tidak? Ya, sifat kalam kita ni baharu. Mana buktinya tuan-tuan sekalian sifat kalam kita tu baharu? Sifat kalam kita baharu, buktinya tuan-tuan sekalian sifat kalam kita ada dahulu, ada kemudian. Macam mana kata ada dulu, ada kemudian? Saya pergi ke kedai, saya dulu ke kedai tengah-tengah. Maknanya tuan-tuan sekalian, saya pergi tengah-tengah ke kedai hujung. Ada dulu, ada kemudian. Bila ada dulu, ada kemudian, sifat kalam seseorang, maka jadilah dia sifat yang baharu. Kalau macam tu tuan-tuan sekalian, apa kita nak kata? Bagaimana kita nak kata? Nabi berkata-kata dengan Allah, Allah berkata-kata dengan Nabi. Sila rujuk tuan-tuan sekalian dalam kitab Faridatul Faraid karangan Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa Al-Fatani, ketika membahaskan sifat kalam Allah, dia ambil dalil dalam kitab tu ayat Quran yang menyebutkan wa kallamallahu Musa taklima, wa kallamallahu Musa taklima. Berkata-katalah oleh Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sebagai berkata-kata. Berkata-kata di sini tuan-tuan sekalian bukan keluar huruf dan suara daripada Allah, bukan ada bahasa, tetapi tuan-tuan sekalian disebut oleh Syekh Ahmad dalam kitab tu tuan-tuan sekalian bahawa diangkat oleh Allah Ta'ala hijab, lalu Nabi Musa melihat sifat kalam Allah, maka dia pun faham. Bukan datang daripada Allah huruf dan suara tuan-tuan sekalian. Kalau kita pegang Allah tu ada huruf dan ada suara, ada dulu, ada kemudian, membawa kepada sifat kalam Allah tu baharu. Bila sifat kalam Allah tu baharu, membawa kepada zat Allah juga turut sama jadi baharu. Maka siapa-siapa yang i'tikad zat Allah baharu, sifat Allah tu baharu, maka ittifaq ulama ahli sunnah wal jamaah keluar daripada ahli sunnah wal jamaah ataupun keluar daripada Islam. Ini yang banyak membahayakan kita pada hari ini tuan-tuan sekalian. Baik, bila kita dah sentuh bab akidah ni dalam peristiwa Isra dan Mi'raj di hujung, saya buat ke hujung tuan-tuan sekalian. Sebab di hujung tu lah kadang-kadang ada pula menyebutkan tuan-tuan sekalian Allah dan Nabi berdiskusi. Yang kita faham berdiskusi tu macam mana? Macam mana tuan-tuan faham berdiskusi? Macam mana tuan-tuan faham? Berbincang, berdialog, berkeluar huruf, keluar suara. Adakah begitu keadaan? Bukan begitu tuan-tuan sekalian. Tapi ada juga yang berkata Allah dan Nabi itu berkata-kata secara langsung. Secara langsung tu maksud macam mana tuan-tuan sekalian? Direct, berdua macam tu selangsung. Adakah begitu? Kalau secara langsung berdepan macam tu tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad ni makhluk, apakah Allah serupa dengan Nabi Muhammad kalau secara langsung? Sebab tu ramai pensyarah kita kata kita tidak membangkang kalau Isra dan Mi'raj ini tuan-tuan sekalian menunjukkan kemuliaan Nabi kita Nabi Muhammad, ya, tetapi jangan sampai menyamakan Allah dengan Nabi Muhammad. Walaupun kadang-kadang tak sedar tuan-tuan sekalian, Allah bersembang dengan Nabi Muhammad
berdepan, berdiskusi secara langsung. Tuan-tuan sekalian, bila kata secara langsung, adakah Nabi yang bersangkut dengan masa? Allah juga bersangkut dengan masa? Tentu jawapannya tidak, tuan-tuan sekalian. Maka tuan-tuan sekalian, apa yang saya cakap pada malam ni, tuan-tuan dah boleh baca dah apa yang ada dalam hati saya, tuan-tuan. Tuan-tuan dah boleh baca dah apa yang ada dalam hati saya. Maka tuan-tuan sekalian, yang ada dalam hati saya sekarang, tuan-tuan sekalian, kebimbangan saya, tuan-tuan, terhadap hari ini, tuan-tuan sekalian, kepahaman umat Islam, minta maaf saya bercakap, minta ampun saya berkata, tuan-tuan sekalian, apakah kita orang Islam ni, tuan-tuan sekalian, sudah memadai dengan Islam kita bila kita dilahirkan daripada ibu yang Islam, benih bapa yang Islam, datuk nenek yang Islam, kita lahir sebagai orang Islam, sedangkan kita tidak mahu belajar tentang agama Islam yang membawa kita ke akhirat, tuan-tuan sekalian. Hari ini kalau tuan-tuan buka mata, cuba tuan-tuan pergi ke masjid, ke surau. Bila ada mengaji, tuan-tuan sekalian, berapa ramai yang duduk? Berapa ramai yang duduk belajar, buka kitab. Qala musannifu rahimahullah ta'ala. Tok guru tu baca kitab. Berapa orang yang duduk untuk mendalami ilmu, tuan-tuan sekalian, untuk mengesahkan akidah kita dalam ilmu tauhid, nak mengesahkan ibadat kita dalam ilmu fiqh, nak membetulkan hati kita dalam ilmu tasawuf. Saya minta maaf kalau saya tinggikan suara saya pada malam ni, tuan-tuan sekalian. Bukan saya marah pada tuan-tuan, tapi akhir zaman ni, tuan-tuan sekalian, bekas mufti Kedah pun dah mengungut. Ulama-ulama dalam Malaysia ni dah mengungut. Kenapa orang Islam tak nak belajar agama dia sendiri? Sedangkan tuan-tuan, resiko jahil dengan agama ni, saya sebut tadi, tuan-tuan sekalian, terbuka pintu fasik, terbuka pintu untuk menjadi kufur, tuan-tuan sekalian, kalau kita tak mendalami ilmu agama Allah Subhanahu wa ta'ala ni, tuan-tuan sekalian. Sebab tu saya tak heran bila kita tengok sembahyang Jumaat, ramai yang sembahyang Jumaat, tuan-tuan sekalian. Ramai yang pergi sembahyang raya, tuan-tuan sekalian. Ramai yang pergi Mekah, tuan-tuan sekalian. Tetapi tuan-tuan, dalam kitab Matan Zubat, Ibn Ruslan kata, wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiap-tiap orang yang tidak ada ilmu, dia beramal, keamalannya itu ditolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan pada satu sudut lagi, tuan-tuan sekalian, hari ni bila orang tu jahil, tuan-tuan sekalian, maka orang yang jahil ni, tuan-tuan sekalian, mudah untuk dipengaruhi oleh unsur-unsur, anasir-anasir yang menyalahi dengan ahli sunnah wal jamaah. Tuan-tuan, dalam handphone saya ni ada beberapa klip video, tuan-tuan sekalian, yang hari ni saya rasa sudah begitu kritikal dah, tuan-tuan sekalian. Dah begitu parah dah, tuan-tuan sekalian. Ada orang yang bercakap agama ini, tuan-tuan sekalian. Sekarang di Selangor, tuan-tuan sekalian, JAIS, Jabatan Agama Islam Negeri Selangor, sudah menahan atau sudah blacklist satu orang yang nama dia Dr. Syafi'i bin Muhammad Amin, yang mengatakan Tuhan itu dua.
Sekarang dah sampai peringkat kritikal. Dulu kita tak pernah dengar tu ada ulama kata Tuhan dua. Sedangkan ulama dulu baca ayat yang sama yang menjadi rujukan kepada Dr. Syafi'i Muhammad Amin ni, tuan-tuan sekalian. Kalau saya kata macam ni, tuan-tuan jangan marah saya. Ini adalah berpunca daripada kejahilan dan kelemahan institusi agama dalam negara kita, tuan-tuan sekalian. Minta maaf, tuan-tuan pernah dengar nama Lepat? Tuan-tuan pernah dengar nama Ismail Arifin? Kesesatan yang dia bawa, tuan-tuan sekalian, boleh menyebabkan jadi kufur apabila dia mengatakan dalam Quran tidak ada nas dalil suruh solat, tuan-tuan sekalian. Sebab tu Ismail Arifin jelas-jelas mengatakan dia takkan solat, dia tak pernah solat. Dalam hukum agama ni, tuan-tuan sekalian, kalau tak rujuk dalam ilmu tauhid pun, kalau kita rujuk dalam hukum hudud ni, tuan-tuan sekalian, kalau orang tak solat, apa hukumnya? Kalau orang tak solat, apa hukumnya, tuan-tuan sekalian? Dibunuh. Apatah lagi kalau orang mengatakan tidak ada nas dalam Quran Allah menyuruh kita semayang. Sedangkan banyak lagi, tuan-tuan sekalian. Dan akhir-akhir ni, tuan-tuan sekalian, minta maaf tuan-tuan sekalian, sebab tajuk ni qada dan qadar ni, tuan-tuan sekalian, satu persoalan. Kalau orang yang atas 50-an mungkin pernah dengar, tuan-tuan sekalian, rukun iman yang keenam apa? Rukun iman yang keenam apa dia, tuan-tuan? Beriman dengan qada dan qadar. Maka dalam kitab kata, tuan-tuan sekalian, beriman dengan qada dan qadar itu ialah kita berkeyakinan, kita berpegang baik dan buruk itu datangnya daripada Allah. Yang itu pegangan kita ahli sunnah wal jamaah. Tuan-tuan sekalian, kita pernah tak membicaranya secara dalam? Kalau kita buka kitab tauhid, apa-apa kitab pun kita akan jumpa. Tuan-tuan sekalian, kita akan jumpa. Bila kita buka kitab tauhid, kita akan jumpa kudrat, iradat. Kudrat dan iradat ni, tuan-tuan sekalian, yang bersangkut dengan qada dan qadar. Apa dia qada? Apa dia qadar? Tersebut, tuan-tuan sekalian, dalam kitab Misbahul Munir. Tuan-tuan sekalian, dia kata dalam tu qada itu ialah ketentuan Allah Subhanahu wa taala sejak azali yang ditentukan oleh iradat. Maknanya, tuan-tuan sekalian, sebelum kita ni ada di atas muka bumi ni, Allah sudah menentukan sejak daripada azali yang akan berlaku dalam dunia, pada manusia, pada makhluk lain, binatang, tumbuh-tumbuhan, alam, semuanya diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini pegangan ahli sunnah wal jamaah. Itu kita pegang, tuan-tuan sekalian. Itu makna qada, makna ketentuan Allah sejak daripada azali lagi. Allah dah menentukan hari ini ada virus corona, ada COVID-19, ada penyakit tu, ada berlaku dia macam tu, hujan, panas dan sebagainya. Itu semua ditentukan oleh Allah sejak daripada azali. Kalau macam tu, tuan-tuan sekalian, apa makna qadar?
Qadar tu ialah pelaksanaan yang ditentukan oleh Allah sejak daripada azali. Sejak daripada azali, tuan-tuan sekalian, yang Allah tentukan dengan qadaknya itu, dengan iradatnya itu, dilaksanakan oleh kudrat, tuan-tuan sekalian. Allah yang berkuasa, Allah jadikan apa yang Tuhan telah tentukan sejak daripada azali. Mustahil kita ahli sunnah wal jamaah menyebut, Syekh Ahmad sebut dalam kitab dia, mustahil berlaku sesuatu di dalam dunia ini keluar daripada kehendak Allah, tuan-tuan sekalian. Sebab berdalil kepada ada ayat dalam surah Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ayat ni lah, tuan-tuan sekalian, yang menunjukkan Allah bersifat dengan iradat menentukan. Maka tuan-tuan sekalian, yang kita nak pegang sekarang ahli sunnah wal jamaah, sama ada benda tu baik, sama ada tu benda tu buruk pada kita. Saya ulang balik ini macam mengajar kitab ni, tuan-tuan sekalian ni. Tapi kita ceramah ni, ceramah. Tapi saya tak suka ceramah kosong-kosong. Saya nak bagi tuan-tuan balik ada ilmu, tuan-tuan sekalian. Baik. Yang kita nak pegang sekarang ni apa, tuan-tuan sekalian? Yang kita nak pegang ni ialah baik ke buruk ke yang berlaku dalam dunia ini, tuan-tuan sekalian, adalah daripada ketentuan iradat Allah yang dilaksanakan oleh kudrat Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan sekalian, yang itu yang kita pegang. Tiba-tiba hari ni, tuan-tuan sekalian, pahaman timbul pula satu pahaman, tuan-tuan sekalian. Dia kata jahat tu bukan Allah yang tentukan, kita yang buat sendiri, kata dia, tuan-tuan sekalian. Kita yang buat sendiri benda tu. Yang jahat tu kita yang buat sendiri. Tuan-tuan sekalian, bila kita kata macam tu, saya buka satu hadis, tuan-tuan sekalian. Ini hadis ada termaktub di dalam kitab Aqidatun Najin, muka surat 55, naskah Jawi. Kalau ada orang kata, tuan-tuan sekalian, yang jahat tu Allah tak menentukan, manusia tu sendiri yang buat, tuan-tuan sekalian, maka dalam hadis ni, tuan-tuan sekalian, hadis yang sahih diriwayatkan daripada dua imam, Bukhari dan Muslim, dia menyebut dalam ni, Nabi kata, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alaihil kitab fayamalu bi amali ahli jannah fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alaihil kitab fayamalu bi amali ahli nar fayadkhuluha. Ini nas yang kuat, tuan-tuan sekalian. Di samping ayat Quran, innama amruhu idza arada sya'an ay yaqula lahu kun fayakun, maka hadis ni mengkuatkan ayat ayat Quran surah Yasin tadi, tuan-tuan sekalian. Tengok ya. Akhir ni timbul pula anak mengatakan, tuan-tuan sekalian, sedangkan pahaman yang mengatakan jahat tu manusia yang buat, bukan Allah yang tentukan, itu dinamakan fahaman Mu'tazilah. Yang sebenarnya Mu'tazilah ni, tuan-tuan sekalian, sudah dihapuskan pahamannya di zaman Imam Abu Hasan Asy'ari dan di zaman Imam Abu Mansur Maturidi. Sudah dibersihkan.
Dan dia bersihkan pahaman tu, sudah kalah mereka berdebat, sudah kalah dah. Tetapi hari ini Allah munculkan semula, tuan-tuan sekalian. Kalau kita tak mengaji lagi, tuan-tuan sekalian, takut datang pahaman macam tu, kita pegang pahaman tu, oh jahat tu bukan Allah yang tentukan, kita yang buat. Nanti saya sebut resikonya apa, tuan-tuan sekalian. Dalam hadis ni kata, sesungguhnya seorang daripada kamu beramal seperti amalan ahli neraka. Pada mula-mulanya dia beramal macam mana ahli neraka? Ahli neraka beramal macam mana? Maksiatnya dengan perkara yang Tuhan tak redanya, tak melakukan ibadat dan sebagainya. Itu amalan ahli neraka, tuan-tuan sekalian. Hatta sehinggalah pada pandangan mata kita, orang tu dengan neraka satu zirak sahaja, satu hasta sahaja. Tetapi tuan-tuan sekalian, Nabi sebut fayasbiku alaihil kitab, telah terdahulu ketentuan Allah kepada dia. Dah tentu dah yang dia tu adalah ahli syurga. Akhirnya tuan-tuan sekalian, dia beramal seperti amalan ahli syurga, fayadkhuluha, maka dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga, tuan-tuan sekalian. Maknanya walaupun kita tengok orang tu ahli buat melakukan maksiat, tetapi dia dah ditentukan oleh Allah ahli syurga, tuan-tuan sekalian, dia bertukar tak jadi macam mana amalan ahli syurga. Dia bertukar, tuan-tuan sekalian. Begitu juga dengan orang yang pada mulanya beramal seperti amalan ahli syurga, tuan-tuan sekalian, sedangkan Allah dah tentukan sejak azali lagi dia tu ahli neraka, maka dia beramal seperti amalan ahli neraka, tuan-tuan sekalian, sehingga dia dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Maknanya tuan-tuan sekalian, ketika mana Nabi baca, Nabi cakap hadis ni, tuan-tuan sekalian, apa yang berlaku pada sahabat? Sahabat bergoleng-goleng, menangis, tuan-tuan sekalian. Kenapa? Sebab kita tahu dah akhir hayat kita ahli syurga ataupun ahli neraka? Tak. Bermakna kita lemah dalam nak menentukan, tuan-tuan sekalian, diri kita sendiri. Sebab itulah, tuan-tuan sekalian, fahaman Mu'tazilah, tuan-tuan sekalian, yang mengatakan bukan Allah menentukan hidup kita, kita sendiri yang menentukan hidup kita. Maknanya, tuan-tuan, bila kita yang menentukan hidup kita sendiri, tuan-tuan sekalian, saya fikir dengan akal saya, tuan-tuan sekalian, fikir, kalau kita yang menentukan hidup kita sendiri, tuan-tuan sekalian, kita nak tak jadi susah? Kita nak tak jadi miskin? Tapi kenapa benda tu berlaku? Kalau kita yang kuasa atas kita, nak bagi kita senang, nak bagi kaya, nak bagi pandai, tak nak jadi bodoh, tuan-tuan sekalian, tapi benda tu berlaku juga ada. Berarti kita ke yang kuasa ataupun ada kuasa lain yang lebih kuasa daripada kita? Sebab tu, tuan-tuan sekalian, fahaman Mu'tazilah ni adalah fahaman yang menyimpang, lari daripada akidah ahli sunnah wal jamaah. Maka tuan-tuan sekalian, ingat, saya kata tadi, qada tu ialah ketentuan Allah sejak daripada azali. Qadar itu ialah pelaksanaan tentang yang ditentukan oleh Allah Ta'ala, tuan-tuan sekalian. Sama ada baik ataupun buruk pada pandangan kita. Tapi tuan-tuan sekalian, kita sebagai makhluk Allah, kita sebagai hamba Allah, tuan-tuan sekalian, wajib tak kita i'tikad apa sahaja yang Allah buat semuanya adalah baik. Kita wajib percaya, wajib i'tikad, tuan-tuan sekalian, apa yang Allah jadikan dalam dunia ini, sama ada atas kita ataupun atas orang lain,
walaupun pada pandangan kita semuanya nampak jahat, tuan-tuan sekalian, semuanya adalah baik. Mana nasnya? Dalam Quran sebut, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan kamu dan apa yang kamu buat. Maknanya tuan-tuan sekalian, apa yang kita buat? Kita main bola, kita berlari, kita berjalan, kita makan, kita minum, kita apa lagi tu perbuatan kita, tuan-tuan, sebenarnya telah ditentukan oleh Allah sejak daripada azali. Maka tuan-tuan sekalian, pahaman Mu'tazilah ini jelas tersasar daripada jalan ahli sunnah wal jamaah. Maka tuan-tuan sekalian, ingat, sekali lagi saya pesan pada tuan-tuan, tolong selepas ni tuan-tuan sekalian, cari guru agama yang boleh bahaskan ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf, supaya kita faham jalan ahli sunnah wal jamaah yang dapat menyelamatkan kita nanti di akhirat. Sekadar itu tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan apa yang saya sebut pada malam ni, walaupun tak selengkap yang tuan-tuan nak, walaupun tak sebaik yang tuan-tuan nak, maka itu yang mampu saya bagi pada tuan-tuan. Dalam keadaan saya ni jahil, dalam keadaan saya tak layak duduk depan tuan-tuan, mungkin di kalangan tuan-tuan ni ada yang lebih layak daripada saya untuk bercakap pada malam ni, tuan-tuan. InsyaAllah, mudah-mudahan program kita pada malam ni diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan Allah Ta'ala selamatkan kita daripada balak dan musibah yang sedang menimpa kita di dunia pada hari ini, tuan-tuan sekalian. Dan mudah-mudahan yang penting sekalinya, Allah selamatkan kita, akidah kita nak sampailah ke akhirat, tuan-tuan sekalian, dan memasukkan kita ke dalam syurganya dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Marilah sama-sama tuan-tuan sekalian, pada bulan Rejab ni adalah bulan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mari sama-sama anak kita membaca, tuan-tuan sekalian, Rabbi firli warhamni watub alayya sebanyak 70 kali, tuan-tuan sekalian. Ataupun saya nak mulakan, saya baca, tuan-tuan sekalian, kita baca sama-sama, Rabbi firli warhamni watub alayya. Ini adalah amalan ulama-ulama Hadramaut, ulama-ulama Yaman, tuan-tuan sekalian, daripada habaibnya, daripada masyayikhnya. Apabila sampai saja bulan Rejab, mereka memperbanyakkan taubat, memperbanyakkan istighfar, kerana bulan Rejab ni adalah khusus di mana Allah banyak mengampunkan umat Nabi Muhammad ni pada bulan Rejab, tuan-tuan sekalian. Mari sama-sama kita baca ramai-ramai, Rabbi firli warhamni watub alayya, dan ikut saya, tuan-tuan sekalian, kita akan baca sebanyak 70 kali. InsyaAllah, mudah-mudahan pada malam ni, dengan berkat doa ni, dengan berkat kita punya zikir pada malam ni, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala mengampunkan dosa kita dan menyelamatkan kita daripada balak musibah yang ditimpakan di dunia pada hari ni, tuan-tuan sekalian. Rabbi firli warhamni watub alayya, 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 Rabbi firli warhamni watub
علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر وتب علي يا رب اغفر وارحمني وتب علي يا رب اغفر لي وارحمني وتب علي في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا أقصى الغاية من جميع خرائط الحياة وبعد الممات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الجود يا واسع العطاء يا خفي
ya Lutuf ya Jamil Sana ya Haliman la ya'jal. Salli Rabbi ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim wa rada sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal manu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal ka'ala ya miyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawiya kulli da'if wa ya ma'mana kulli makhi yassir alaina kulli asir fatasiru nasi alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaji lal bayan wa tafsir hajatuna kathira anta alimun biha wa khabir. Allahumma inni akhafu minka wa akhafu man yakhafu minka wa akhafu mimman la yakhafu minka. Allah bihaqqi man yakhafu minka najina mimman la yakhafu minka. Allah bihaqqi sayyidina Muhammadin ahrasna bi'ainika allati la tanam wa knafna bika nafika alladhi la yuram warhamna bi qudratika alaina fala nalqata siqatana wa raja'una. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sa'atan fil jasad wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa syahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa afwan 'inda al-hisab wa amana min al-'adab wa nasiba min al-jannah warzuqna nazara ila wajhika al-karim warzuqna nazara ila wajhika al-karim warzuqna nazara ila wajhika al-karim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami tadah tangan kami ya Allah pada malam yang mulia ini ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang telah lepas ya Allah maupun dosa yang akan datang ya Allah dan dosa yang sekarang ya Allah. Ampunkan dosa kami ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah, dosa besar kami ya Allah ataupun dosa kecil kami ya Allah, dosa yang kami sengaja ya Allah ataupun dosa yang kami tidak sengaja ya Allah, dosa yang kami tahu ya Allah ataupun dosa yang kami tak tahu ya Allah. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang Maha Pengampun ya Allah. Kami tidak ada Tuhan lain ya Allah kecuali Engkau ya Allah. Engkau yang Maha mengampun dosa-dosa kami ya Allah, dosa mata kami ya Allah, dosa telinga kami ya Allah, dosa lidah kami ya Allah, dosa tangan kami ya Allah, dosa perut kami ya Allah, dosa kaki kami ya Allah, dan dosa kemaluan kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, kami tadah tangan kami ya Allah yang penuh bergelumang dengan noda dan dosa ini ya Allah. Ampunilah kami semua ya Allah pada malam bulan Rejab ini ya Allah, pada bulan Rejab ini ya Allah, bulan untuk kami ya Allah, bulan untuk kami dapat mendapat keampunan daripada-Mu ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, lihatlah kelemahan kami ini ya Allah. Kami tidak mampu ya Allah, kami lemah ya Allah, kami adalah insan yang dhaif ya Allah. Kami tidak dapat menghalang diri kami daripada melakukan dosa dan maksiat ya Allah. Kami tadah tangan kami ini ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, setelah Kau ampunkan dosa-dosa kami ini ya Allah pada malam ini ya Allah, Engkau lihatlah kedua ibu bapa kami ya Allah, sama ada yang masih hidup ya Allah, apatah lagi yang telah meninggal dunia ya Allah. Ampunlah dosa ibu bapa kami ya Allah, jangan Kau azab mereka ya Allah. Mereka telah tua ya Allah, mereka tidak mampu menghalang daripada azab neraka-Mu ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, Engkau sahajalah tempat pengharapan kami ya Allah untuk mengampun dosa ibu bapa kami ya Allah. Tempatkanlah ibu bapa kami ya Allah ke dalam syurga-Mu ya Allah. Kalau ada di kalangan ibu bapa kami yang belum mendapat hidayah ya Allah, hidayahkanlah pada malam ini ya Allah. Kalau ada ibu bapa kami ya Allah yang masih dalam tercari-cari tentang rahmat-Mu ya Allah, maka berilah rahmat-Mu pada malam ini
kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, Engkau lihatlah kepada anak-anak kami ya Allah, pada isteri-isteri kami ya Allah. Mereka juga insan yang lemah ya Allah. Mereka juga insan biasa ya Allah, yang juga sering tersilap dan tersalah ya Allah. Berilah petunjuk kepada anak-anak kami semua ya Allah, isteri-isteri kami ya Allah. Ampunkan dosa mereka juga ya Allah. Ampunkan dosa juga, ampunkan dosa mereka juga ya Allah. Ya Allah, tempatkan mereka juga dalam syurga-Mu ya Allah. Tempatkan mereka juga dalam syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, jika isteri kami salah terhadap kami ya Allah, kami sedia memaafkan kesalahan mereka ya Allah. Ya Allah, jika mereka tersalah denganmu ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, ampunkan dosa mereka ya Allah. Begitu juga dengan anak-anak kami ya Allah, jika mereka derhaka kepada kami ya Allah, kami sedia memaafkan kesalahan mereka ya Allah. Ya Allah, jika mereka ada tersalah, tersilap, terlakukan dosa terhadapmu ya Allah, ampunkan dosa mereka ya Allah. Ampunkan dosa adik-beradik kami ya Allah. Ampunkan dosa saudara mara kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ampunkan dosa sahabat handai kami ya Allah, jiran kami ya Allah, sahabat taulan kami ya Allah, sahabat-sahabat kami yang kami tidak rapat, yang kami rapat ya Allah. Ampunkan dosa mereka ya Allah. Kenalan-kenalan kami ya Allah, di kampung ini juga di tempat lain ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, angkatlah balak musibah yang Kau turunkan di Malaysia ini ya Allah. Angkatkanlah balak musibah ya Allah yang Kau turunkan di Malaysia ini ya Allah. Selamatkan kami semua ya Allah. Jangan sampailah kami tidak dibenarkan untuk melakukan solat Jumaah berjamaah ya Allah. Jangan sampai kami terhalang melakukan ibadat di rumah-Mu ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, kami tak mampu ya Allah, kami tiada kuasa ya Allah. Angkatlah balak musibah ini ya Allah. Walaupun kami tahu ya Allah apa saja yang Engkau lakukan kehadap kami ya Allah, kami hanya hamba-Mu yang dhaif, kami hanya hamba-Mu yang lemah ya Allah. Ya Allah, adalah menjadi hikmah ya Allah di atas apa yang Kau turunkan ya Allah. Tetapi ya Allah, kami memohon pertolongan-Mu pada malam ini ya Allah. Selamatkan kami semua di Malaysia ini ya Allah. Selamatkan negara kami ya Allah daripada balak dan musibah ini ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, walaupun kami ini tidak layak memohon kepadamu ya Allah, tapi kami adalah hamba-Mu yang lemah ya Allah. Engkaulah Tuhan kami ya Allah. Kami malam ni mengaku ya Allah, kami tidak ada Tuhan lain kecuali Engkau ya Allah. Kami tidak ada Tuhan lain kecuali Engkau ya Allah. Ya Allah, hidayahkanlah kami ya Allah. Lorongkanlah kami ya Allah mendapat rahmat-Mu ya Allah. Selamatkan kami semua ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jika sekiranya balak musibah ini ya Allah Engkau turunkan di negara kami Malaysia ini kerana dosa-dosa kami ya Allah. Kalau dosa-dosa kami ini menyebabkan Engkau turunkan musibah ini ya Allah pada malam ini ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah. Angkatlah balak musibah ini ya Allah. Jangan Kau azab kami di dunia ini, apatah lagi di akhirat ini nanti ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.